오케이 더베이 오케이 디바 Thank you.
Tipe dia bang. Kenapa? Nak nak buka? Tak boleh buka. Jom mandi sama-sama. Jom mandi. Hei, mandi budak kecil. Ayah buat apa? Mandi. Kempin. Apa? Camping. Apa kakak? Kita kat mana kakak? Greenstone. Greenstone campsite. Selamat pagi guys. Oh, cuaca di Greenstone pagi memang sejuk lah, terasa. Nampak suasana kampung, air tidur dengan perubahan air sungai. Malam tadi hujan, so kita check rumah okey. Cuma laluan ni ada laluan air. Air lah. Baju. Kedai baju, pagi-pagi malam hujan. Begini itu selapan. Sosis, roti Francis dan Cranberry. Chef kita daripada Yugoslavia. Ini penilai kita bersama dengan kopi Kenya Starbucks. Kenya tapi lebih manis. Manis sangat. Kaki ni atas. Haa, jom. Dan eh. Jom. Eh, haa, lompat. Nanti tengok dekat TV tau. Sini. Okay, terbaik. Okay, terima kasih.
lagi kan. Welcome back to my channel. So hari ni ada nak pergi tempat ni. So korang boleh pergi ke macam-macam lagi. Kokok, jus, kotak, okey? And jangan lupa subscribe, like and comment. Dan juga notification korang, okey? Jangan lupa juga share kat korang, kawan-kawan ke family korang, okey? Bye! Tolong tak? Tolong nak. Sejuk tak air? Sejuk. Okey, tamat sudah kita punya camping untuk minggu ini di Greenstone Campsite Kuala Kangsar, Pulau Kangsar. Semoga kita bertemu lagi di campsite yang lepas ini, di mana kami pun tak tahu. Jumpa lagi.